tangkapan seorang ketua ini nyama sebagai ketua istana di Raja Johor, ketua dituduh lagi membelaya sebuah syarikat pengiklanan. Pada pagi ini tuan-tuan, jam lebih kurang 9.40 pagi, pasukan polis daripada Jabatan Sekretariatnya Komisial IPK Johor telah membuat satu tangkapan ke atas lelaki Melayu yang berusia 51 tahun di kampung Dato' On Jaafar, JB. Tangkapan ini adalah susulan daripada satu laporan polis yang dibuat pada 31 Mac tahun 2011 berkaitan satu kes penipuan nyama sebagai ketua istana di Raja Johor. Suspek telah memperdayakan sebuah syarikat pengiklanan dengan penyamaran tersebut menyebabkan sejumlah wang sebanyak RM 185,000 telah dibayar kepada suspek yang juga merupakan seorang ketua bagi pembayaran caj pemasangan papan iklan di kawasan konsesi Lebuh Raya Utara Selatan PLUS dan Lebuh Raya Laluan Kedua Malaysia Singapura Link Kedua. Haram dan kesalahan di bawah Akta Syarikat pada 23 April iaitu pada esok tuan-tuan, suspeknya akan dituduh di Mahkamah Seksyen Talindaya buat Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Jika disabit kesalahan, boleh dipenjara maksimum 10 tahun penjara, sebatan dan denda. Dan dalam satu lagi kes yang berlainan tuan, dua orang ahli perniagaan yang mengaku sebagai kerabat Raja Johor telah melakukan penipuan dengan menawarkan projek pembersihan tanah yang tidak wujud di Mukim Sekakap Persik yang melibatkan kerugian sebanyak RM 2.4 juta. Dan pada 9 Januari lalu tuan, dua suspek telah ditutup sebuah Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Sejak